Assalamualaikum, saya Nazrul bin Makmur, saya coach Faiza GameStop. Faiza GameStop ni adalah satu gabungan antara Pocong Faiza dengan GameStop FC. Pada mulanya, saya tengok tim ni ada matlamat tapi tak teratur. So bila saya masuk, saya cuba mengubah, menerangkan kepada pasukan supaya jadi proper team. Kita tunjukkan kepada team-team social, kita jadi role model dan diorang boleh mengikuti pasukan Pocong Faiza. Players, come. Hey, come on. The first game very important. Okay, hey, players. The first game very important. Kalau awak menang, kita ada confidence untuk the next game. Nama saya Muhammad Azrin. Saya merupakan pemain GameStop Faiza FC. Ini merupakan kali pertama saya di ACL ni lah. Saya GameStop Faiza FC ni memang sangat friendly lah, sangat sporting. First training tu dah macam satu family lah. So saya bersyukur saya dapat main dengan GameStop Faiza FC. Unique club ni saya rasa training dia agak fit dan dia punya management agak ketat berbanding kalau saya pernah main social media punya team lain juga. Dia tak macam ni lah, dia agak sini agak menjaga player, kebajikan player. Dia punya LCD equipment, saya sangat perhatilah dengan team GameStop Faiza sini. Club ni daripada mulanya kebanyakan pemain pucung, pemain muda. Jadi kita cuba ketengahkan, mana tahu ada rezeki diorang boleh pergi ke peringkat lebih atas, beli wrestling cup. Bagi saya personally, kalau daripada saya, sukses dapat melahirkan pemain-pemain yang berkebolehan dan di peringkat tinggi. Jadi kalau ada 2-3 player yang pergi Liga Perdana, pergi Liga Super, saya rasa bangga. Saya nak pemain-pemain ni tahu apa tu profesional. Alhamdulillah 2-3 team pun telefon saya bagi tahu display this player. Oh, this good opportunity. So you go, mana tahu ada 2-3 players yang menonjol, jadi rezeki dia orang lah.